Perkembangan berkaitan pemain sayap kebangsaan, Kogileswaran Raj sudah lama tidak didengari, namun perjalanannya di Korea Selatan bersama kelab Division Kedua, Chungbok Cheongju FC nampaknya sudah berakhir. Pemain berusia 24 tahun itu memilih untuk berpindah ke Korea Selatan walaupun menerima beberapa tawaran daripada kelab-kelab Asia Tenggara. Masa depan bekas pemain PJ City itu penuh dengan turun naik apabila beliau hanya bermain satu perlawanan di sana. Menurut catatan terbaru di laman web Transfer Marketi, difahamkan kontrak Kogileswaran bersama kelab itu hanya akan berlangsung selama 6 bulan. Kogileswaran menyertai Chungbok Cheongju pada awal Januari dan bermula agak perlahan selepas mengakui perlu bergaul dengan rakan sepasukannya dan menyesuaikan diri dengan keadaan Liga Korea. Sebelum ini, terdapat kabar angin bahawa beliau akan kembali ke Malaysia dan menyertai Terengganu, tetapi pemain itu menafikannya. Buat masa ini, masih belum ada pengumuman rasmi daripada mana-mana pihak apabila bayangan pemain Malaysia ini tidak lagi kelihatan dalam latihan pasukan.